Selamat datang ke sesi kupasan kita hari ini. Kita ada beberapa bahan pembentangan yang anda kongsikan. Kali ini pasal tahap kolesterol kat Malaysia dan juga satu produk spesifik, Nutrilite CH Balance. Jadi misi kita macam biasalah, nak faham data ni, isu kolesterol tinggi dan tengok macam mana produk ni dikatakan berfungsi. Berdasarkan sumber-sumber ni. Jom kita mulakan. Baiklah, Uh, data yang dikongsikan ni memang hmm, agak serius juga sebenarnya. Sumber ni tunjuk 33.3% orang dewasa kat Malaysia itu kira-kira 7.6 juta orang tau. Ada kolesterol tinggi. Wow, satu per tiga populasi dewasa. Tinggi tu? Ya, tinggi. Dan yang lagi risau, sumber tu sebut separuh dari jumlah tu, maknanya satu dalam dua orang, dia tak sedar pun dia ada masalah ni. Kalau ikut garis panduan umum dalam bahan ni kan, kolesterol total TC tu kira tinggi kalau lebih 5.2 mmol/l, lepas tu LDL kolesterol jahat tu patut bawah 2.6, trigliserida TG bawah 1.7 dan HDL kolesterol baik pula, uh, kalau rendah sangat pun tak elok, kurang dari 1.0 untuk lelaki atau kurang 1.2 untuk wanita separuh tak sedar tu, itu macam uh, menakutkan sikit lah kan. Ramai yang berisiko sangat senyap je. Jadi, kolesterol total ni kira macam gabungan lah ya, LDL, HDL, sikit dari triglycerida. Risiko sakit jantung semua tu naik bila LDL tinggi, TG tinggi, tapi HDL pula rendah. Betul. Betul tu. Ada analogi menarik tadi pasal salur darah kita 100,000 kilometer. Macam pusing bumi dua kali setengah. Kalau ada trafik jam kat situ, ada pelak lemak, aliran darah sangkut, boleh jadi strok, sakit jantung, dan satu fakta menarik dari sumber ni, mungkin ada kaitan dengan kenapa ramai sangat yang ada kolesterol tinggi. Dinyatakan yang 80% kolesterol dalam badan kita ni sebenarnya badan kita sendiri yang hasilkan. Hati selain hanya 20% je datang terus dari makanan kita. Oh, 80% dari badan sendiri. Itu penting tu. Badan kita pemain utama rupanya. Okey, kalau macam tu, jom kita tengok produk CH Balance ni. Apa kata sumber pasal kandungan dia? Okey, menurut bahan rujukan ni, setiap soft gel tu ada 197.5 mg ekstrak teh hijau dan 206 mg ekstrak teh hitam yang dah difermentasi. Dua-dua ni kaya dengan um, apa tu polifenol teh dan tiaflavin. Sumber ni dakwa kalau ambil dua biji soft gel, kandungan polifenol dengan tiaflavin dia macam sama dengan tujuh cawan teh hitam. Tujuh cawan? Ha, -ha atau lima puluh cawan teh hijau. Tapi kandungan kafein dia rendah je, kurang dari enam belas miligram. Okey, okey. Itu kandungan dia. Tapi persoalannya berkesan ke? Ada kajian disebut dalam sumber tu kan? Ya, ada disebut sumber tu petik satu kajian 240 peserta 12 minggu. Hasil yang dilaporkan, pengambilan polifenol teh ni kurangkan LDL sebanyak 16.4% dan kolesterol total turun 11.3%. Hmm, penurunan yang agak banyak tu. Ada satu lagi kajian disebut 821 peserta. Yang ni tunjuk ada penurunan sikit pada tekanan darah. Sistolik turun purata 1.85 mmHg, diastolik 1.27 mmHg. Okey, macam mana pula cara ia bertindak? Mekanisme dia ikut bahan ni. Mekanisme yang dicadangkan dalam bahan ni ada beberapa. Pertama, polifenol tu dikatakan boleh ikat kolesterol dari makanan kat usus. Jadi kuranglah diserap. Kedua, tiaflavin pula disebut bantu kurangkan penghasilan kolesterol kat hati. Oh, satu kat usus, satu kat hati. Ni bantu kembangkan salur darah. Orang panggil wasolatasi pasal ah, pasulatasi. Faham. Sumber ni juga tekankan ciri lain lah. Macam tak ada perisetiruan, pewarna, pengawet. Dan ada tambah lesitin dengan tokoferol untuk pastikan polifenol tu stabil. Menariknya, sumber ni macam bagi bayangan juga. Ia boleh jalan seiring dengan cara lain. Macam ambil serat atau omega 3 yang target benda lain sikit. Faham, faham. Jadi, cara ambil dia... Sumber ni cadang satu softgel dua kali sehari lepas makan. Sasaran dia lebih pada warga emas, orang ada sindrom metabolik, diet tinggi lemak yang kurang aktif, perokok ke, peminum alkohol atau ada sejarah keluarga. Kena ingat juga dia ada gelatin lembu. Bahan ni ada banding sikit kan. CH Balance ni fokus polifenol tiaflavin produk lecithin soya lain lebih untuk emulsikan lemak. Ekstrak teh hijau EGCG pula lebih ke arah antioksidan, pengurusan berat badan, macam itulah lebih kurang. Ya, betul. Dan macam disebut tadi, sumber ni pun ada cadangkan potensi kombinasi. Dengan protein soya 25 gram sehari, katanya bantu kawal kolesterol. Dengan serat boleh kurangkan TC dan LDL sikit dan omega 3 untuk turunkan trigliserida. Jadi macam pelbagai sudutlah serangannya. Baiklah, jadi um, kesimpulannya untuk anda yang mendengar. Kita dah tengok data prevalence kolesterol tinggi kat Malaysia ni memang hmm, agak ketara. Dah sentuh sikit pasal jenis-jenis kolesterol dan macam mana satu produk ni, CH Balance, dicadangkan berfungsi berdasarkan info dan kajian yang dipetik dalam bahan rujukan yang dikongsi tadi. Dan satu poin penting sangat dari sumber ni untuk kita ingat, Badan kita sendiri hasilkan majoriti kolesterol tu. 80%. Betul. Ini membawa kita kepada satu soalan terakhirlah untuk anda fikirkan. Memandangkan badan kita hasilkan sebahagian besar kolesterol kan 80% tu, sejauh mana agaknya perubahan gaya hidup selain daripada diet yang selalu kita dengar tu, macam senaman ke, pengurusan stres ke, betul-betul boleh bagi impak pada tahap kolesterol keseluruhan anda? Sesuatu untuk direnungkan.